bagai melepaskan batuk di tangga. Itu situasi paling tepat bagi menggambarkan projek BAN fasa ketiga di Sungai Langat yang dijalankan bermula Ogos tahun lalu. Dakwa penduduk, projek itu sehingga kini tergendala begitu sahaja. Bahkan BAN yang dibina juga rendah dan tidak memadai bagi membantu mengurangkan lipan air yang mampu merosakkan kediaman penduduk sekitar. Ikuti laporan Ain Syafiqah Zaki dalam segmen Turun Padang. Bagi lebih 700 penduduk Taman Seri Langat Kajang, sejak tahun 1988 lagi, banjir kilat umpama perkara wajib di kawasan itu setiap kali hujan lebat. Dan yang terbaru, banjir kilat pada 8 Mei lalu telah menyebabkan lebih 60 penduduk terjejas dan terpaksa dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan MPKJ Taman Seri Langat Reko. Situasi itu disebabkan projek pembinaan ban sungai yang tidak kukuh selain perubahan cuaca dan taburan hujan lebat yang luar biasa. Panjang membuat ban tu tak ada perubahan. Peruntuk ni dah hampir dah kat 2 juta lebih. Kita nak jangka panjang yang lebih sempurna, buatkan ban yang paling elok, pasangkan besi sifal untuk kebaikan penduduk. Jadi benda tu daripada 2004 sampai 2024 tiada perubahan, cuma hanya ban sahaja yang ada perubahan. Kumpulkanlah sebanyak boleh beratus ribu bajet yang nak buat ban ni, buat ship pile once and for all. Kerajaan pun boleh menjimatkan duit daripada asyik masuk keluar dan buat ratification ni. Shift file saya rasa akan membantu for a long term. Ada juga penduduk terpaksa mengambil inisiatif sendiri dengan mengumpulkan dana RM80,000 2 tahun lalu untuk membina pam air bagi mengelakkan kediaman mereka dinaiki air. Inisiatif tersebut sekurang-kurangnya berjaya menghentikan bencana tersebut sepanjang 2 tahun ini. Bagi isu berbangkit ini, Buletin TV 9 memanjangkannya kepada pihak berwajib. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kajang David Cheong yang ditemui berkata, pihaknya dalam proses untuk melaksanakan penyelesaian jangka pendek dan panjang. Jangka pendek iaitu mendalamkan sungai ini akan mula dalam masa terdekat. Sebenarnya sebelum itu sudah nak start, nak mula sebab orang ada kerana sikit paperwork dan halangan, jadi tertunda sampai hari ini. Saya difahamkan sedang kulit di sebelah sana. Tambahnya, projek tebatan banjir Sungai Langat 2 sedang dirancang bagi meletakkan noktah buat bencana alam yang kerap melanda kawasan berkenaan. Namun, ianya memakan sedikit masa kerana memerlukan kelulusan daripada Kerajaan Persekutuan. Ain Syafiqah Zaki, Buletin TV 9.